Armizan Bidas Sinis Kasyong silap rujuk undang-undang. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup KPDN Datuk Armizan Muhammad Ali menegur Presiden MCA Datuk Sri Wee Ka Siong kerana didakwa membuat rujukan undang-undang yang salah berhubung isu peraturan-peraturan kawalan bekalan. Armizan menjelaskan dalam sidang media beliau pada 5 Jun lalu telah merujuk ke dengan tepat kepada peraturan-peraturan kawalan bekalan dalam kurungan pindaan 2021 atau PPKB dalam kurungan pindaan 2021 dan bukannya Akta Kawalan Bekalan pindaan 2022 dalam kurungan Akta A1652 seperti yang dihujahkan oleh Presiden MCA. Saya harap Presiden MCA tidak cepat koyak bila saya petik nama DAP hingga tersilap rujuk undang-undang katanya sinis dipetik harapan daily. Armizan turut menambah kenyataan media yang diedarkan pada sidang media itu juga menyatakan secara jelas rujukan kepada PPKB kurungan pindaan 2021 memang tidak jumpa peruntukan undang-undang yang saya maksudkan sebab saya sebut A, beliau rujuk Z templatnya lagi. Walaupun begitu, Amizan turut mengucapkan tanya kepada Ka Siong kerana kini dilihat lebih cakna terhadap isu rakyat dalam kedudukannya sebagai pembangkang berbanding ketika beliau memegang jawatan dalam kabinet sebelum ini. Jelasnya lagi PPKB dalam kurungan pindaan 2021 telah digubal oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP ketika itu dan dikuatkuasakan pada 15 Oktober 2021 seterusnya telah diwatarkan sebagai warta kerajaan persekutuan yang boleh diakses orang ramai. Saya fikir kiranya aura Jurucakap rakyat itu muncul lebih awal ketika beliau menjadi menteri. Beliau dan partinya pasti akan membuat bantahan lebih awal pada tahun 2021 dan bukannya tahun 2025 ujanya. Mengulas dakwaan bahawa beliau memetik punca kuasa perundangan yang tidak wujud, ahli parlimen papar itu menyifatkan tuduhan itu sebagai tidak berasas. Saya tidak kisah Presiden MCA tuduh saya bohong. Orang politik jangan cepat koyak. Cuma saya merayu janganlah kelirukan rakyat dengan rujukan kepada undang-undang yang saya tidak sebut. Ya, benar saya ahli parlimen penggal pertama dan Presiden MCA sudah berpenggal-penggal di Dewan Rakyat dan lama sebagai anggota pentadbiran memang lebih jauh berpengalaman tambahnya lagi. Namun beliau menegaskan bahawa walaupun masih baru dalam politik beliau tetap berpegang kepada punca kuasa yang sah dan tidak akan mengelirukan rakyat dengan kenyataan yang tidak bertanggungjawab menduduh saya memetik punca kuasa perundangan yang tidak wujud bukan cerminan kepada saratnya pengalaman dan kebijaksanaan Presiden MCA yang sempat saya kenali dahulu katanya. Sehubungan dengan itu, langkah kerajaan meminda peraturan-peraturan kawalan bekalan PPKB dalam kurungan pindaan 2021 yang diluluskan Jemaah Menteri untuk dibawa pada sidang Dewan Rakyat Oktober ini sebenarnya merupakan langkah serampang dua mata dalam melindungi kepentingan peniaga kecil serta memastikan subsidi yang disediakan kerajaan benar-benar dinikmati golongan sasaran. Pindaan ini merupakan manifestasi iltizam kerajaan untuk mengekang tindakan kartel industri yang mengaut keuntungan secara tidak sah dengan menyalahgunakan subsidi terutamanya dalam konteks penjualan gas petroleum cecair LPG yang menjadi keperluan harian rakyat. Terdahulu, mesyuarat jemaah menteri pada 5 Jun telah bersetuju dengan syur KPDN untuk meminda peruntukan PPKB yang diwatarkan pada 2021. Namun, perlu ditetapkan perincian terhadap beberapa perkara agar adanya kejelasan undang-undang menurut kenyataan dipetik media perpaduan melalui Ops Gasak yang dilaksanakan oleh KPDN kerajaan berjaya membongkar modus operandi kartel yang menyorokkan bekalan LPG bersubsidi dan menjualnya di pasaran gelap dan industri yang tidak layak menikmati subsidi itu yang kini mencecah 4 bilion ringgit setahun dalam kenyataan pada Khamis lalu di Petik Harapan Madani KPDN menjelaskan kelonggaran itu akan berkuat kuasa sehingga pindaan baru terhadap PP PKB dimutamakan menjelang Oktober 2025. Sepanjang tempoh pelaksanaan OPS, gasak dan sehingga pindaan PPKB kurungan pindaan 2021 dimutamakan, tiada tindakan undang-undang akan diambil terhadap perniagaan makanan dan minuman berskala mikro dan kecil yang menggunakan silinder LPG bersubsidi bagi kegunaan premis perniagaan mereka. Tambah lagi, peniaga mikro dan kecil juga dibenarkan mendapat akan bekalan LPG bersubsidi uh, tanpa memerlukan PPKB. Sebagai contoh, peniaga kecil seperti Makcik Kiah tidak perlu berasa gusar mengenai penggunaan tong gas bersubsidi. Sebelum ini, Timbalan Menteri KPDN, Fuziah Saleh menegaskan bahawa golongan peniaga kecil masih layak menggunakan tong gas berwarna hijau yang menerima subsidi kerajaan. Masih ada yang keliru. Jadi, biar saya jelaskan dengan mudah. Peniaga kecil macam Makcik Kiah masih boleh guna tong gas hijau subsidi, syaratnya tidak lebih daripada 3 tong gas 14kg pada satu masa, katanya menerusi satu respon di media sosial. Ini bermakna, peniaga seperti Makcik Kiah yang menggunakan satu tong untuk goreng pisang, satu tong untuk memasak mie, dan satu lagi untuk menyediakan minuman, masih dianggap layak menggunakan tong gas bersubsidi berwarna hijau. Menurutnya lagi, tong gas purple yang tidak disubsidi hanya diwajibkan kepada pengguna industri dan komersial berskala besar seperti restoran besar, kilang, hotel dan seumpamanya. Jadi janganlah kita takut-takutkan rakyat dengan info kurang tepat. Yang penting, bantuan kerajaan sampai kepada yang benar-benar layak dan subsidi terus dinikmati oleh golongan kecil dan sederhana tambahnya lagi. Penjelasan ini hadir susulan kekeliruan dalam kalangan peniaga yang bimbang mereka akan kehilangan akses kepada subsidi gas memasak selepas pelaksanaan pengasingan tong gas bersubsidi dan tidak bersubsidi. Tahniah dan terima kasih Kerajaan Madani, pimpinan PMX. Semoga segala perancangan dan usaha yang bakal dilaksanakan dapat berjalan dengan lancar dan dipermudahkan Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Walaupun wujud sesetengah pihak yang mahu mempolitikkan isu ini sejurus pengumuman dibuat, mereka tetap gagal dek kerana penjelasan yang telus dan tepat giat dilakukan kerajaan tanpa henti. Oleh itu, Jom Channel berharap supaya tiada lagi mana-mana pihak yang akan mempertikai dan permainkan isu ini demi untuk mengelirukan rakyat. Sudahlah cukup-cukuplah menjadi batu api dan pedosak yang hanya menjahanamkan rakyat dan negara tercinta ini. Ingat, rakyat sentiasa memahati.